Hai, Assalamualaikum. Teacher Tasha. Kawan-kawan sihat tak hari ini? Teacher sihat, Alhamdulillah. Okey, hari ini kita dalam kelas Bahasa Melayu. Teacher Tasha akan buat aktiviti pada kawan-kawan. Bunyi dengan ke. Okey, are you ready? Yes, I'm ready. Hai kawan-kawan. Okey, sekarang ni bunyi yang pertama adalah bunyi untuk mata. Kawan-kawan, teacher nak tanya ni, kawan-kawan tahu tak macam mana nak nyanyikan lagu okey, kita nyanyi sama-sama ya. 1, 2, 3. Okey kawan-kawan, bunyi yang kedua adalah bunyi ke. Ke untuk kuku. Ni bunyi apa kawan-kawan? Bunyi ke. Ke untuk kuku. Okey kawan-kawan, teacher nak tanya ni. Kawan-kawan tahu tak macam mana nyanyikan lagu ke? Okey, ikut teacher ya. 1, 2, 3. Okey kawan-kawan, sekarang ni kita akan buat aktiviti bunyi dengan ke. Okey, yang pertama sekali teacher akan buat bunyi dulu. Kita buat aktiviti dulu. Okey, ini adalah bunyi Okey, sekarang ni teacher nak cari mana bunyi ni. Kita ambil stiker ni. Kita tampal ni kawan-kawan. Mana bunyi Ini adalah bunyi kita tampal sini. Mana lagi bunyi Kita ambil stiker. Mana je? Ini adalah bunyi lagi dua ni kawan-kawan. Lagi dua ni. Kita ambil stiker ni. Cari mana bunyi Sini bunyi Okey, yang terakhir ni kawan-kawan. Mana bunyi Kita ambil stiker lagi. Sini. Dah siap. Ini adalah bunyi bunyi yang kedua ni adalah bunyi ke kawan-kawan. Ini adalah bunyi ke. Kita kena cari mana bunyi ke. Teacher akan ambil stiker ni. Cari mana je bunyi ke. Ini adalah bunyi ke. Bunyi seterusnya. Bunyi seterusnya. Yang seterusnya adalah mana ya kawan-kawan? Sini. Ini adalah bunyi ke. Yang seterusnya, ambil stiker ni. Kita nak cari mana bunyi ke lagi ni. Dia tu sorok ni. Sini. Ini adalah bunyi ke. Okey, seterusnya yang terakhir kawan-kawan. Sini. Ini adalah bunyi ke. Okey, aktiviti teacher dah siap. Okey. Teacher nak kawan-kawan buat aktiviti bahasa Melayu ini di rumah bersama dengan keluarga. Okey? Bye. Assalamualaikum. Selamat berbuka puasa.